Kenaikan kos haji tahun ini adalah masih berpatutan. Ia tidak membebankan paket bakal jemaah haji. Berikutan kos ditanggung oleh Lembaga Tabung Haji semakin bertambah ketika ini. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Dr. Zulkifli Hassan berkata Lembaga Tabung Haji memperuntukkan bantuan kewangan haji Hafiz kepada bakal jemaah haji. Kita harus ambil maklum bahawa bagaimana Lembaga Tabung Haji dan pihak kerajaan cuba untuk memastikan bahawa kos ini tidak menjadi beban dengan memberikan bantuan kewangan yang sangat besar kepada bakal jemaah haji kita pada tahun ini. Di dalam B40-nya, di kalangan B40-nya, kerajaan ataupun Lembaga Tabung Haji telah memberikan peruntukan lebih 63%. Dibantu lagi dengan RM1,000 oleh pihak kerajaan. Lebih kurang 42%. Beliau menjelaskan demikian di Seremban.